Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bi khair, wa ba'd. Saya muliakan lagi saya kasihi Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah, Mudir Ma'tahfiz Al-Imam Asy-Syafi'i, juga kepada warga Matis Ma'tahfiz Al-Imam Asy-Syafi'i, para gurunya, para pelajar, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang turut mengikuti majlis kita pada petang ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan, kefahaman kepada kita semua berkat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita sambung kembali bacaan kitab Is'a Tariq Al-Munir fi Tarjamati wa Syarhi Qasidati Isma' wa la Taghtarir, karangan Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain rahimahullahu ta'ala, pada bait yang ke-6. Kata Al-Imam rahimahullah, wal amru mumtathilan wan nahyi mujtaniba. Di antara jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala ialah melaksanakan segala arahan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Wan nahyi mujtaniba, serta menjauhkan segala larangan Allah taala dan Rasulnya. Melaksanakan arahan Allah dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala adalah dimaksudkan juga dengan at-taqwa. Dan Sayyidina Al-Imam tilmiz kepada Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala, Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad pernah menyebut jami'ut taqwa fi'lut ta'at. Taqwa seluruhnya adalah melakukan ketaatan, wa tarkul ma'asi, dan meninggalkan kemaksiatan, khasyatan minallahi subhanahu, kerana takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala, wa raja'a thawabihi, dan mengharapkan pahala daripada Allah, wa imtithala amrihi, dan mengikuti arahan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini salah satu daripada maksud kepada taqwa, iaitu imtithal amrih, wal amri mumtathilan, yang disebutkan oleh Al-Imam Sayyidi Ma'ul Ainain. Wal amri mumtathilan, salah satu daripada jalan kepada taqwa. Karena taqwa, kata Al-Imam Sayyidi Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah, kata beliau, antara makna bagi taqwa adalah melakukan segala ketaatan, meninggalkan segala maksiat. Kerana apa? Takutkan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan pahala daripada Allah. Yang ketiga, imtithal awamir atau amrihi. Dan Sayyidina Al-Imamul Jalil Ahmad bin Zain Al-Habsyi rahimahullah, yang merupakan murid kepada Al-Imam Qutub Da'wah wal Irsyad Sayyidi Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sayyidi Ahmad bin Zain Al-Habsyi mengatakan, at-taqwa imtithalu amrillah. Taqwa adalah melaksanakan arahan Allah, wajtinabu nahyihi min ajlih, dan meninggalkan larangan Allah kerana Allah, la li ma'nan akhar min al-ma'ani, bukan kerana suatu tujuan ataupun makna yang lain daripada perkara tersebut. Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma mengatakan, at-taqwa alla tara nafsaka khairan min ahad. Ini masuk terus kepada amal, iaitu ada ulama yang mentafsirkan taqwa dalam bentuk yang umumnya, termasuk melakukan perkara yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Ada yang terus menumpukan kepada amal, yang disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kata beliau, at-taqwa alla tara nafsaka khairan min ahad. Kamu tidak memandang bahawa dirimu lebih baik daripada
daripada seorang yang lain. Dan kata Sayyidina Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu taala anhu, kata beliau, al-muttaqi huwa alladhi yaqulu likulli man ra'ah hadha khairun minni. Al-muttaqi yakni orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu orang yang telah menyebutkan hadha khairun minni. Bila dia tengok orang, dia akan kata ini lebih baik daripada saya. Maka orang yang menyebutkan ini adalah di antara qisal ataupun sifatnya al-muttaqi. Karena kebanyakan di kalangan manusia ada yang memandang bahawa tetap dirinya lebih baik daripada orang lain. Karena itu syaitan, iblis, raja kepada syaitan, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena menganggap bahawa dirinya lebih baik daripada Sayyidina Adam alaihi salam. Manakala Sayyidina Adam alaihi salam disebabkan kerana tawaduknya, maka Allah Subhanahu wa taala mengangkat kedudukan dan darjat beliau. Sebahagian para arifin radhiyallahu taala anhum ajma'in mengatakan, wa qad jama'a Allahu qisal at-taqwa fi qawlihi subhanahu wa ta'ala fi kitabih al-maknun. Di antara sifat taqwa yang telah dikumpulkan, disebutkan oleh Allah dalam kalamnya Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 177, bermula daripada ayat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Itu semua sifat orang-orang yang bertakwa kepada Allah, disebutkan dalam ayat ini. Jama' Allah, kata sebahagian ulama, jama' Allah qisal at-taqwa fi qawlihi ta'ala fi hadhihi al-ayah. Dalam ayat ini disebutkan, dikumpulkan seluruh sifat ketakwaan tersebut. Yang yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, beriman kepada para malaikat, beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan, beriman kepada para nabi. Dan kemudian wa atal mal ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin, dan mereka memberikan harta mereka kepada yang berhak untuk mendapatkan, dan kemudian mendirikan solat, menunaikan zakat, dan menunaikan janji mereka kalau mereka berjanji. Wasabirina fil ba'sa, dan mereka bersabar dengan ujian. Waddarra, dalam keadaan yang tenang, dalam keadaan yang susah mereka bersabar. Wahinal ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Tamam. Dan kemudian disebutkan, riwayat mengatakan, man amila bihadhil ayati faqad istakmala al-iman. Siapa yang beramal dengan ayat ini, melakukan apa yang disebut dalam ayat ini, maka telah sempurna imannya. Karena apa? Karena kesempurnaan kemanusiaan ini terkandung di dalam ayat tersebut. Li'annaha ma'attisa'iha wa tasha'ubiha munhasiratun fi thalathati aqsamin. Karena walaupun ayat ini panjang, dan kemudian diceritakan banyak qisal ataupun sifat-sifat bagi ahli tuqa, yakni al-muttaqi, maka diringkaskan kepada 3 sifat yang utama. Iaitu yang pertama, al-i'tiqadid diniyah, yakni i'tiqad yang dipegang olehnya, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ini ayat yang mana menceritakan tentang i'tiqad hamba yang bertakwa. Yang kedua, wa husni muasyaratil khalq, yakni baik hubungannya dengan makhluk. Yang disebutkan oleh Allah dalam ayat tersebut, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabili was sailina wa fir riqab. Ini cerita berkenaan dengan hubungannya sesama makhluk. Kemudian yang ketiga, tahdzibil akhlaqin nafs, memperbaiki akhlak jiwa pribadinya, yang disebutkan oleh Allah, wa aqamas salata wa ataz zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan, ulaika ay ahlu hadhil awsaf
humul ladzina sadaqu fi imanihim, yang benar pada iman mereka. Karena apa? Karena munafik tidak akan membantu diri mereka untuk melakukan perkara yang disebutkan ini. Munafik tidak akan buat perkara ini. Wa ulaika humul muttaqun ail kamiluna fit taqwa. Dan mereka inilah orang-orang yang sempurna pada taqwanya. Faka'annahumul muttaquna haqiqatan wa ghairuhum majaza. Seakan-akan orang yang beramal dengan ini barulah dikelar sebagai muttaqin haqiqatan. Ini orang yang benar-benar bertakwa, manakala yang selain daripada mereka hanyalah majaz sahaja, bukan haqiqah. Ini menunjukkan, disebutkan tentang keagungan ayat ini, memahamkan kepada kita bahawa taqwa munhasiratun fi thalathati aqsamin. Taqwa ini tergabung dengan 3 perkara. Iaitu yang pertama dengan i'tiqad yang benar, yang kedua dengan muasyarah kepada manusia dengan tepat, yang ketiga memperbaiki jiwa peribadi mereka dengan akhlak yang mulia. Ini yang terkandung di dalam ayat tersebut. Sebahagian lagi ulama mengatakan jami'ut taqwa fi qawlihi ta'ala inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Surah An-Nahl ayat 90. Ini sebahagian ulama mengatakan keseluruhan taqwa terkandung di dalam ayat ini. Ayat surah An-Nahl ayat 90. Dan kelebihan taqwa, imtithalil amr, dan juga meninggalkan larangan, ini punya kelebihan yang banyak dan faedah yang besar kepada umat. Seperti yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, ketika mana beliau membacakan ayat Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya Allah telah menyebutkan pada hari akhirat, ya ayyuhan nas inni ja'altu nasaban wa ja'altum nasaba wa ja'altu akramakum atqakum. Jadi sesungguhnya aku menjadikan diri kalian ini dengan nasab. Ini aku menjadikan nasab, kata Allah, dan aku menjadikan bagi kalian nasab, kata Allah. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan faja'altu akramakum atqakum, dan aku menjadikan yang mulia di kalangan kamu adalah yang paling bertakwa. Ayat ini sebenarnya, hadis ini sebenarnya menunjukkan kepada ketinggian kedudukan Rasulullah SAW. Bila Allah Ta'ala kata inna akramakum indallahi atqakum wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam atqan nas. Atqal khalq. Bukan nas saja, atqal khalq. Makhluk yang paling bertakwa adalah Sayyiduna Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka ayat ini hakikatnya pujian kepada Rasulullah secara khusus dan pujian kepada orang yang bertakwa secara umum. Tamam? Umumnya kepada orang-orang yang bertakwa dipuji. Khususnya kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena bagindalah yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tamam? Dan kemudian wa abaitum illa an taqulu fulan ibn fulan akramu min fulan ibn fulan. Tapi kamu tetap juga mengabaikan dan juga kamu bercanggah dengan mengatakan fulan bin fulan ini lebih mulia daripada fulan bin fulan, wa inni arfa'ul yawma nasabi wa ad'una ansabakum. Dan hari ini kata Allah, aku mengangkat nasabku, maksudnya yang bernisbah kepada Allah apa dia? Taqwa. Inna akramakum indallah, maksudnya disandarkan kepada Allah. Maksudnya Allah Ta'ala kata kamu ada nasab, bagi aku juga menjadikan nasab. Inni ja'altu nasaban wa ja'altum nasaba. Kamu ada nasab, aku juga menjadikan nasab, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku juga menjadikan nasab. Jadi nasab maksudnya apa? Yang dinisbah kepada Allah. Kamu ada nisbah fulan bin fulan, Illan bin Illan. Maksudnya kamu ada keturunan kamu sekian-sekian. Dan aku juga menyandarkan siapa yang bertakwa kepada aku, kata Allah. Inna akramakum indallah atqakum. Ini antara faedah bila mana Allah Ta'ala meletakkan indiyah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, menunjukkan ketinggian orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk orang yang bertakwa ini diberikan dengan kedudukan yang tinggi, kebesaran, keagungan.
dan kemuliaan yang tidak diperolehi oleh seseorang yang lain. Faham? Kemudian bila mana ditanya ainal muttaqun, mana hamba-hamba yang bertakwa, fayuqadu lahum liwa'un fayattabi'una liwa'ahum wa yadkhuluna al-jannata bighairi hisab, dan maka akan diletakkan kepada mereka dengan bendera dan kemudian akan diikuti, yattabi'una liwa'ahum wa yadkhuluna al-jannah bighairi hisabin, mereka akan mengikuti liwa' tersebut, iaitu bendera yang dipegang oleh ketuanya, maka mereka akan mengikuti di belakang ketua tersebut sehinggalah dia masuk ke dalam syurga tanpa hisab. Maksudnya ahli tuqa al-muttaqun tidak dihisab di akhirat nanti. Inna akramakum indallahi atqakum. Lepas tu bila mana Nabi SAW mengutuskan Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ke Yaman. Dan Nabi keluar bersama dengan Sayyidina Muaz bin Jabal untuk memberi nasihat dan wasiat kepada beliau. Wa Mu'adzun, Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ketika tersebut rakibun wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi tahta rahilatihi. Ini kemuliaan Allah Ta'ala bagi kepada Sayyidina Muaz, dimuliakan oleh Rasulullah, kerana Rasulullah hantar dia menjadi wakil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai qadi pada ketika tersebut di Yaman. Maka Nabi berada di bawah kenderaan, Sayyidina Muaz berada di atas kenderaan, dan Nabi yang menarik kenderaan tersebut. Seolah macam tu. Ini kemuliaan besar yang Nabi bagi kepada Sayyidina Muaz. Bila ditarik, maka falamma faragha, bila dah sampai pada satu tempat sebelum berpisah dengan Rasulullah, maka Rasulullah berkata kepada Sayyidina Muaz, "Ya Muazu, innaka asa an la talqani ba'da 'ami hadha." Tengok. Perkataan ini yang menyebabkan Sayyidina Muaz menangis dengan sungguh-sungguh. Kerana kata Rasulullah, "Wahai Muaz, sesungguhnya innaka, sesungguhnya kamu, sesungguhnya." Nabi takkidkan kataan tersebut. Asa alla talqani ba'da 'ami hadha. Mungkin kamu tidak akan bertemu lagi dengan aku setelah ini, kata Rasulullah. Maka Nabi dah mengetahui pada tahun itu Nabi akan wafat. Dan Sayyidina Muaz juga memahami perkara tersebut. Dan benar Sayyidina Muaz mengetahui perkara tadi setelah Nabi wafat. Innaka asa an la talqani ba'da 'ami hadha wa la'allaka tamurru bi masjidi wa qabri. Dan kemungkinan kamu akan melalui kuburku dan masjidku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fabaka Mu'adzun qash'an li firaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidina Muaz menangis dengan sungguh-sungguh kerana akan berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma iltafata sallallahu alaihi wa alihi wasallam nahwa al-Madinati wa qala. Nabi melihat kepada kepada Madinah. Nabi berpaling kepada Madinah dan melihat kepada bumi Madinah. Dan Nabi mengatakan, "Inna ahla baiti haula'i yarawna annahum awlan nasi bi." Ahli keluarga aku, kata Rasulullah, mereka berpandangan bahawa mereka lah yang lebih berhak bagi diriku. Wa inna awlan nasi bi al-muttaqun. Kata Nabi, yang paling berhak untuk menyambung denganku, kata Rasulullah, adalah al-muttaqun, yang bertakwa kepadaku. Man kanu wa haitsu kanu. Siapapun mereka, di mana pun mereka berada, di tempat mana pun mereka berada, mereka adalah ahliku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cuba ingat, di sini menunjukkan bahawa Rasulullah menyandarkan dan menasabkan al-muttaqun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamam? Sebahagian orang mengatakan bahawa jangan berbangga dengan keturunan. Man batta'a bihi 'amaluh lam yusri' bihi nasabuh. Dalam hadis disebut, siapa yang lambat pada amalnya, maka tak akan mempercepatkan dia masuk ke dalam syurga dengan sebab nasabnya. Sebagian ulama mengatakan hadis itu bukan kepada keturunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya kepada yang selain keturunan Rasulullah. Karena yang berketurunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka mendapatkan kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka disucikan oleh Allah Ta'ala karena berkatnya junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan membenci. Jangan membenci ahli keluarga Rasulullah. Cintai mereka. Malah dimuliakan dan diagungkan oleh para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Ya, walau sahabat Nabi mendengar hadis ini dan Nabi mengatakan bahawa inna awlan nasi biyal muttaqun, tapi cuba tengok bagaimana amalan para sahabat. Adakah mereka hanya memuliakan yang muttaqin saja di kalangan sahabat? Juga kalangan ahli bait. Ahli bait
maka akan muliakan dengan tambahan. Kenapa? Karena kalau Ahlul Bait tadi muttaqun, bagaimana? Ahlul Bait tadi muttaqun. Kalau dia bukan muttaqun tapi dia Ahlul Bait, dia keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dia tidak bertakwa. Pengakuannya dia ada juga dia keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kelebihan lagi itu. Karena apa? Karena ada darah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri mereka. Faham? Jadi kena muliakan. Muliakan karena ini cucunya Rasulullah. Bagaimana buruk pun cucu tersebut tetap dikasih oleh datuknya. Kalau berkait dengan datuk tadi. Kita kalau ada cucu, kita kalau ada anak, buah macam mana anak tersebut sekalipun, si ayah tetap akan mengampuni anak dia. Walaupun mungkin kadang dia nak marah dan sebagainya, tetap akan penghujungnya adalah kasih kepada anak tersebut. Karena apa? Karena berkait dengan dirinya. Bagaimana dengan cucunya Rasulullah? Yang Rasulullah adalah rahmatan lil alamin. Rahmat kepada sekalian alam. Maka cucu-cucunya adalah tempat yang paling utama untuk pandangannya. Tamam? Maka jangan dimain-mainkan dan jangan dipersendakan cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan jangan kita menghina dan mempermainkan mereka. Kenapa? Karena mempermainkan mereka bermaksud menggoncang dan juga memurkakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Kiai Abuya Miftah Abuya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Miftahul Arifin. Kiai Sufyan Miftahul Arifin. Kiai Sufyan Miftahul Arifin diceritakan kalau datang anak-anak muda yang di kalangan Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang buruk akhlaknya, kepada beliau dia akan layan dengan baik. Malah dia bagi duit lagi. Bagi duit pula kepada anak-anak cucu Nabi ini. Maka orang pun bagi tahu, anak-anak murid bagi tahu, kata, Kiai tahu apa yang dia buat. Budak ini macam mana. Cuma dia Ahlul Bait saja. Semua dia keluarga Rasulullah. Kata Nabi, kata Kiai Sufyan Miftahul Arifin, yang saya muliakan bukan beliau. Saya muliakan hakikatnya adalah datuk beliau. Karena saya bimbang kalau saya melakukan yang tidak baik kepada beliau, akan menyebabkan datuknya bergoncang pada ketika tersebut, murka kepada saya. Maka itu lebih berat kedudukannya. Maka dimuliakan cucu Nabi adalah kerana Nabi SAW. Maksudnya apa saja yang berkait dengan Nabi SAW, sepatutnya dimuliakan. Tamam? Ini kalau dengar berkaitan dengan Rasulullah saja, pandang lekeh, pandang hina dan sebagainya. Ada sebahagian yang macam tu. Tak perlu kita panjangkan lagi isu-isu yang berlaku waktu sekarang ni. Moga-moga Allah Ta'ala berikan kepada kita kecintaan dengan apa sahaja yang berkait dengan Nabi SAW. Apa sahaja yang berkait dengan Rasulullah. Walaupun surahnya, walaupun gambarannya, walaupun gambaran sesuatu tersebut. Wa fil Ihya, dalam Ihya disebut, yuqalu inna imra'atal aziz qalat li Yusuf alaihi salam, ya Yusuf, ya Yusufu, disebutkan dalam Ihya bahawa Zulaikha telah berkata kepada Sayyidina Yusuf alaihi salam, wahai Yusuf, ya Yusufu, innal hirsa wasyahwata sayyara al-muluka abida. Sesungguhnya tamak dan juga syahwat ini menjadikan raja sebagai hamba. Was-sabra wat-taqwa sayyara al-abida muluka. Dan taqwa dan sabar menyebabkan hamba boleh bertukar menjadi raja. Faqala Yusufu, maka kata Sayyiduna Yusuf alaihi salam, qala Allah Ta'ala, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Sesungguhnya innahu man yattaqi, ha tadi innahu man yattaqi, hu tu apa dia? Ha tu ha apa? Dhamir apa? Dhamir apa? Innahu man yattaqi, hu apa? Dhamir? Mumin nasab mutasil. Dhamir apa Zahid? Dhamir sya'n. Dhamir sya'n. Inna sya'n man yattaqi, maksudnya. Jadi sesungguhnya kedudukan orang yang bertakwa tadi, wa yasbir, dan mereka bersabar, fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin, maka Allah tidak akan mempersia-siakan pahala orang-orang yang muhsin, yang berlaku ihsan. Jadi kerana tu tamak dengan syahwat boleh bertukar raja pun jadi hamba. Hamba kepada tamak
hamba kepada syahwatnya. Tamam? Sabar dan takwa boleh menukarkan seorang yang abid, hamba, kepada bertukar menjadi seorang raja. Seperti mana Sayyidina Yusuf alaihi salam. Sayyidina Yusuf alaihi salam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan beliau sebagai seorang raja. Nak apa, Mat? Cerita balik. Tamam? Qala Sahl bin Abdullah rahimahullahu taala. Sayyidina Sahl bin Abdullah mengatakan la mu'ina illa Allah. La mu'ina illa Allah wa la dalila illa Rasulullah. Tidak ada pembantu melainkan Allah, tidak ada petunjuk melainkan Rasulullah, wala zada illa taqwa, tidak ada bekal melainkan taqwa, wala amala illa as-sabru 'alaiha, dan tidak ada amal melainkan as-sabru 'alaiha, melainkan bersabar di atas amal tersebut. Jadi ini kalam yang jami', yang mengumpulkan segala kebaikan. Dan karena itu sebahagian lagi ulama mengatakan al-imanu uryan, iman ini telanjang. Walibasuhu taqwa, dan pakaiannya adalah taqwa. Wazinatuhu al-haya, dan perhiasannya adalah malu. Wasamaratuhu al-ilm, dan buah faedahnya adalah ilmu. Tamam? Jadi kalau ada iman sahaja tapi tidak ada taqwa, macam telanjang, buka aurat maksudnya. Seperti mana seorang yang beriman tetapi tidak ada taqwa. Dia ada iman, insya-Allah khair, tapi tak ada taqwa, maka macam dia telanjang. Maka pakaiannya adalah taqwa, libasuhu taqwa. Dan kemudian kalau berpakaian pula tapi tak ada perhiasan, hanya sekadar baju saja semata-mata, kain lepas saja, maka tak cukup juga. Kena ada perhiasan. Bila pakai perhiasannya apa dia? Al-haya, malu itu perhiasannya. Tamam? Wa samaratuhu al-ilm, dan samarah ataupun faedahnya adalah al-ilm, ilmu tersebut. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, Allah akan ajarkan kamu. Orang yang bertakwa diajarkan oleh Allah dengan laduni, disebut laduni. Qala ba'dul arifin, sebahagian para ulama arifin mengatakan, wa man ahkama maqamat taqwa salaha wa ta'ahhala li'ilmil wirathah. Sesiapa yang sungguh dan sudah menguasai maqamut taqwa. Ahkama maqamat taqwa maksudnya apa dia? Maksudnya dia betul-betul kuasai maqamut taqwa, betul-betul mengamalkan maqamut taqwa. Salaha wa ta'ahhala li ilmil wirathah, maka dia sudah bersedia untuk mendapatkan ilmu wirathah. Apa ilmu wirathah? Wa huwa al-ilmu laduni, maka dia adalah ilmu laduni. Laduni ini didapatkan kepada siapa? Kepada orang yang ahkam maqamat taqwa, maksud yang telah sempurna ataupun yang telah mengamalkan dengan benar maqamut taqwa, maka dia akan berada pada kedudukan itu. Alladhi yakhzifuhu Allah Ta'ala fi qulubi awliyaih, yang dipancarkan oleh Allah kepada jantung hatinya para awliya. Alladhi la tahwihi turus wa la tuqayyiduhu durus. Tamam? Yang mana dia tidak akan mampu untuk nak ditulis dengan pengajian. Tak boleh nak ditulis ilmu ni. Tak mampu untuk diqaid, untuk dicatatkan ilmu laduni ni. Wa qad harramahu Allahu ala arbabin nufus, dan Allah mengharamkan kepada arbabin nufus, kepada orang-orang yang menjadikan jiwa nafsu mereka sebagai ikutan, diharamkan ilmu ini kepada mereka. Al-mashghulina bi islahi al-mat'umi wal mankuhi wal malbus, maksud yang sibuk hanya memperhias dan mempercantikkan makan mereka, dan yang mempercantikkan tentang pernikahan dan juga apa yang berkait dengan nafsu mereka, yang berkait dengan pemaluan, dan juga al-malbus, yang hanya mempercantikkan berkenaan dengan pakaian mereka sahaja. Wa ilaihi al-isyaratu biqaulihi ta'ala, dan ini yang disebut oleh Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kamu bertakwa, ahkama maqamat taqwa, yu'allimukumullah. Kamu akan diajarkan oleh Allah dengan apa? Ilmu laduni. Dengan laduni. Yang laduni ini tidak ada qawaidnya untuk ditulis. Tak boleh. Tamam? Ini disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam.
Sesiapa yang beramal dengan apa yang dia pelajari, maka Allah mewariskan dia dengan ilmu yang dia tidak pelajari. Apa dia? Ledun. Sebab tu, buah bagi ilmu adalah amal. Samarah bagi ilmu adalah amal. Maka kalau orang belajar sungguh-sungguh tapi tidak beramal, maka dia tidak dapatkan buahnya. Tamam? Dah belajar tentang taqwa, kena bertakwa. Dah belajar tentang warak, kena warak. Dah belajar tentang haya, malu, kena malu. Malu yang macam mana? Malu yang sekian-sekian nanti akan, insya-Allah kalau disebutkan nanti. Tamam? Dan kemudian fahuwa samaratul amali bil ilm. Maka ilmu laduni ini adalah samarah al-amal bil ilm. Ini beramal hadiah, pahala, ataupun bukan pahala, hadiah ataupun buahnya daripada amal dengan ilmu yang diambil daripada Al-Quran dan hadis, al-qalisi min syawaibil hawa, yang sunyi daripada godaan nafsu, wal mashubi bit taqwa ma'a mujanabati taqwa, yang bersama dengan ilmu tersebut taqwa, bersama dengan mujanabati ad-da'wah, dengan bersama mengelakkan diri daripada mendakwa-dakwi dengan sesuatu yang bukan milik dan juga haknya pada ketika tersebut. Tak mengaku kata saya ini begini, saya ini begini, sedang dia sendiri tahu diri dia seperti itu. Dan Al-Imam Sayyidi Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, Syekhul Islam radhiyallahu taala anhu, menyebutkan Ahlul Baitin Nabawi tariqatuhumul amal. Ahli Bait Nabawi adalah jalan mereka amal. Wala ya'khudhuna minal ilmi illa ma yurshiduhum ila al-amal wa yahfazuhu lahum. Dan mereka tidak mengambil ilmu melainkan untuk mereka amal. Yani ilmu yang mereka ambil adalah untuk diamalkan. Dan mereka jaga. Wa amma baqil asya fayatalaqawnaha min hadratil faidil ilahi. Manakala baqinya yang lain diambil daripada mana? Diambil daripada anugerahnya Allah. Mereka belajar yang diperlukan untuk mereka beramal. Kemudian lebihnya lagi daripada mana? Faidul ilahi. Allah Ta'ala bagi anugerah tersebut. Wa man yattaqillah wa wattaqullah wa yu'allimukumullah. Dan mereka mengambil ilmu apa dia? Wa ya'khudhuna al-'uluma al-mutlaqata wal muqayyadah min hadrati at-taqwa al-musyari ilaiha biqaulihi ta'ala wattaqullah wa yu'allimukumullah. Dan mereka mengambil ilmu yang mutlaqah, ilmu yang mutlak, wal muqayyad, yang ilmu yang terikat dengan qawaid, min hadratit taqwa, daripada hadratit taqwa al-musyari ilaiha, yang disebutkan dalam ayat Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Tamam? Ini fawaid ataupun faedahnya kepada at-taqwa. Dan moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada orang-orang yang bertakwa dan menjadikan kita di kalangan orang-orang yang sentiasa mendekatkan diri kepada ahli tuqa. Dan insya-Allah pada minggu hadapan, ataupun minggu hadapan insya-Allah dalam waktu yang sama, kalau diizinkan, ataupun mungkin Ramadan kita akan berhenti sekejap sebagai bagi laluan kepada Ramadan. Kita akan sambung semula nanti insya-Allah setelah Ramadan. Atau nanti kita akan maklum semula lah. Kalau kata ada perubahan, kita akan maklumkan semula insya-Allah taala. Apa-apa boleh dilihat dalam page, kita akan maklumkan di situ insya-Allah taala. Dan kemudian malam ini sudah mulanya tarawih, dan kita akan mulakan bacaan kitab Jawahir Lu'lu'iyah, syarah kepada Arba'in Nawawiyah karangan Al-Imam Al-Jurdani rahimahullahu taala, yang saya akan baca pada setelah 10 rakaat. Yang pertama, kami di Zawiyah Nasiriyah akan solat 20 rakaat. 10 rakaat pertama, setelah berhenti rehat tu, kami akan rehat lebih kurang 1 jam untuk baca kitab, dan kemudian akan sambung semula 10 rakaat lagi. Saya cuma akan buat live kitab ini sahaja, itu Jawahirul Lu'lu'iyah. Manakala kitab Syama'il Nabi SAW karangan Al-Imam At-Tirmidzi yang disyarahkan oleh Al-Imam Al-Bajuri, saya tidak akan buat live yang itu, cuma ada rakaman sahaja. Sebab terlalu panjang majlisnya. Esok akan bermula, kalau Ramadan esok, kita akan bermula pada jam 5 petang. Dan kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berhenti untuk solat, berhenti untuk makan ataupun buka puasa. Kemudian setelah itu akan solat maghrib, dan seterusnya sampai solat isyak, dan kemudian solat tarawih.
kemudian 10 rakaat kita akan berhenti. Kita akan baca kitab 1 jam, Jawahirul Ru'yah, kemudian akan sambung pula dengan 10 rakaat lagi sampai selesai tarawih dan kemudian witir. Dan kemudian kalau ada masa lagi kita akan baca Al-Quranul Karim. Dan pada pagi esoknya pula barulah akan bermula hari yang kedua Ramadan, barulah akan mula jam 10.30 pagi. Akan ada majlis bacaan syama'il sampai zuhur dan kemudian asar sampailah buka puasa. Setiap hari begitu selama 20 hari insya-Allah sampai 20 Ramadan. Dan moga-moga Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada kita, semangat untuk kita menghidupkan Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan kami kepada Ramadan pada malam ini, didirikan Ramadan dengan yang terbaik dan kami dijadikan sebagai tetamu yang dimuliakan dalam Ramadan. Diberikan kepada kami nikmat untuk kami beramal dalam bulan Ramadan ini dengan sebaik-baik amal. Semoga Allah Ta'ala mengampunkan dan memberikan kebaikan kepada kita dunia dan akhirat. Juga kepada pihak Matis, pimpinan Al-Fadhil Ustaz Zuhair Abdullah, juga kepada Ustaz Zuhair Abdullah. Semoga Allah memberikan kebaikan, kekuatan, kesihatan kepada beliau untuk terus memimpin dan juga membimbing para muridnya serta memberikan kebaikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Doakan kami di Zawiyah Nasiriyah. Semoga Allah Ta'ala memberikan kebaikan dan keberkatan kepada para muridnya, kepada para pencintanya, kepada para gurunya, dan juga seluruh yang mencintai Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.